kita kena sedar. Pilihan raya ni menarik undi. Bukan meliarkan pengundi. Kita mesti menggunakan bahasa-bahasa yang menarik. Nabi bersabda, yassiru wala tu'assiru. Permudahkan, jangan payahkan. Permudah orang menyokong kita, jangan payahkan. Start dulu dengan perkara yang awal. Bila Nabi suruh Mu'ad bin Jabal pergi ke Yaman, wahai Mu'az, engkau berjumpa dengan kumpul ahli kitab. Bila bertemu mereka, ajak mereka mengucap dua kalimah syahadat. Setelah mereka mengucap, suruh mereka sembahyang lima waktu. Setelah sembahyang lima waktu, suruh mereka menunaikan zakat. Jangan buat zalim kepada harta mereka. Jangan start-start dakwah. Kalau mu nak ikut Islam ni, kena sembahyang tahajud. Kawan lima waktu dah berlekat lagi, suruh tahajud dah. Di Sarawak, saya pergi ke Sarawak. Orang Iban, orang Melayu pun, yang Muslimat, Muslimat, bukan-bukan Islam, pakai baju dalam saja, luar pendek, nampak lutut sinar, mereka dengar dari kita ceramah. Kita nak start dengan apa? Start dengan beri faham kepada dia dulu, Islam ni baik. Lepas tu barulah suruh dia tutup aurat dan sebagainya. Ini kena faham. Yang mana kita nak dahulukan, kena faham. Dan banyak orang kita tak faham. Contohnya macam kita meretuh Terengganu tahun 99. Kita baru meretuh 2-3 hari. Meretuh memerindam supaya asingkan lift lelaki dan perempuan. Dia tak faham bagaimana tawak bercampur lelaki perempuan. Semayang berasingan. Se'e bercampur. Itu kena faham. Pernah anak Umar bin Aziz. Berjumpa Umar bin Aziz. Umar bin Aziz ni ialah khalifah yang kelima. Yang adil. Yang terkenal dengan adil dan baik. Anak dia berjumpa. Wahai ayah, pasal apa tak buat ni? Tak buat ni? Tak buat ni? Tak buat ni? Umar bin Aziz kata, wahai anak. Wahai anak kesayanganku. Nabi pun masa Nabi sampaikan Islam, Nabi tak buat sekaligus. Nabi suruh yang mudah-mudah dulu, lalu barulah yang payah-payah. Nak mengajak orang, dengan yang mudah dia faham. Sabda Nabi SAW, umirtu nahnu ma'asyiral anbiya, umirna an nanzilanna samanazilahum wa nukhatibahum ala qadri uqurihim. Kami para Nabi diperintah oleh Allah supaya meletakkan orang kena pada tempat. Apa makna meletakkan orang kena pada tempat? Kita nak hantar penceramah kampung mana? Mesti penceramahnya orang yang tahu kampung itu. Yang mudah dipahami oleh kampung itu. Mesti. Yang boleh menggunakan bahasa dia. Wa khatibin nas ala qadri uqulihim. Dan bercakap dengan bahasa yang boleh dipahami oleh akal dia. Nak ceramah di kawasan yang 90% orang buta huruf. Atau profesor ke ceramah. Profesor ke ceramah. Dengan ilmu yang tinggi. 90% buta huruf. Begitu juga. Nak berdepan dengan orang yang terpelajar. Atau yang tak gerak nak berhujung orang tu pelajar. Ini mesti kita faham. Bukan pakai ikut suka begitu. Usrah begitu juga. Termasuklah juga khidmat masyarakat. Dengan sebab itulah dalam Islam, bahagian zakat ada fakir, miskin, mu'allaf, ibnu sabil dan lain-lain. Orang berhutang. Dalam harta yang diambil daripada orang bukan Islam begitu juga. Ada fakir, miskin, anak yatim dan lain-lain. Menunjukkan bahawa Islam memberi penekanan khidmat masyarakat untuk menarik manusia kepada Islam. Di antara yang paling menarik ialah akhlak Islam. Perangai Islam, sifat Islam. Kita tunjukkan kepada orang bukan Islam.